kalau constant saja macam kita integrate 2 dapat 2x, kalau integrate 3 dapat 3x, integrate 5 dapat 5x. Dia macam tu cara dia. Memang yang atas ni tolakkan dengan bawah. So ini dia potongan. Dapat 2. Kita kena guna imajinasi. Okey. Okey, daripada sini kita nak cari yang bawah ni kan dia minta luas kawasan sini. Okey. Tapi dia dah bagi yang kawasan menoreng ni sampai sini kan. Dia bagi 22 kan. So, segi 4 ni kita boleh bentukkan segi 4. Segi 4. Okey, panjang sini berapa? 4. Sini? 7. So boleh cari area segi 4 ni kan? So 7 darab 4. Dapat area apa? Luas kawasan. Integrate daripada kosong hingga 0 hingga